Salam semua pendengar ya, kita berjumpa lagi ya. Baik, dalam posting saya yang sebelum ini, saya telah menyentuh tentang strategi mengurus aliran tunai perniagaan anda. Yang pertama hingga yang ketiga ya. Untuk posting saya kali ini, saya akan teruskan ya dengan menghuraikan strategi mengurus aliran tunai perniagaan anda yang keempat hinggalah yang keenam. Baik, strategi nombor empat apa dia? Ia ialah mengurus inventory ya, atau kadang kita panggil stok ya, perniagaan anda. ah ha, Mengurus dengan cekap. Baik, uh, seperti mana saya telah terangkan sebelum ini, ya, tunai ini umpama oksigen ya, untuk perniagaan anda. Ha? Tanpa oksigen anda boleh gulung tikar. Ya. Ha, sekiranya ...terlalu banyak wang tunai... ...anda terikat dengan stok yang tidak terjual... ...dan terduduk situ dengan tempoh yang lama... ...maka wang perniagaan anda... ...akan terperangkap... ...atau bahasa mudahnya... ...sangkut dengan stok-stok anda... ...dan tidak boleh digunakan untuk perbelanjaan kritikal... ...wang tunai yang anda dah sangkut nak bayar gaji... ...macam mana tak cukup. Ha? Wang anda dah sangkut dengan inventory, nak bayar uh, sewa macam mana, nak bayar uh, ya perkara-perkara yang lain. ya. Jadi, pengurusan inventory ini uh, adalah satu perkara yang sangat penting dalam mengurus aliran tunai perniagaan anda. Ya? Apakah objektif kita nak mengurus inventory perniagaan kita? untuk memastikan tunai yang digunakan eh, untuk membeli stok perniagaan anda eh, sentiasa bekerja untuk anda atau dalam bahasa Inggeris dipanggil the inventory turnover eh, pusingan inventory. Uh, maksudnya di sini menjadikan stok anda eh uh, bertukar menjadi jualan dan akhirnya mendapat wang tunai secepat mungkin ha. dan kita nak elak sama sekali membiarkan stok kita terduduk di kedai, di rak kita dan tak terjual uh, sehingga dah jadi expired uh, atau sirai bulan hilang rosak dan sebagainya ha. jadi kalau dah jadi macam tu lagi parah eh, keadaan ya. seterusnya strategi nombor lima Ha, dan apakah strategi nombor lima? Mengawal dengan teliti ya, setiap uh, kos uh, kita yang berkaitan dengan operasi perniagaan kita ya. Ha, bab ini saya minta maaf saya cakap lah ya. Ramai antara usahawan kita ya um, agak boleh saya katakan leka ya, dan kurang ambil berat ya tentang uh, kos operasi perniagaan mereka secara terperinci ya. Dia tak monitor secara detail tengok apa kos mana yang naik bulan ni, yang mana yang turun, aa, kenapa dia naik banyak sangat. Aa, kos mana kita boleh kurangkan? Kos mana yang kita perlu teruskan juga walaupun tinggi dan sebagainya. Jadi dia tak ada justification, tak ada sebab naik-naiklah biar aje. Jadi ramai di kalangan usaha kita ya, duit masuk banyak, jualan bagus, ya, tinggi, jualan bulanan duit boleh katakan uh, hebat. Tapi apa gunanya kalau operasi punya uh, kos untuk operasi perniagaan tidak terkawal. Perbelanjaan bulanan makin meningkat, Akhirnya, ialah duit masuk banyak. Tapi duit keluar lagi banyak. Itu ha, pasal hujung bulan, ah usahawan ni banyak komplain tak tahu duit ke mana. Jadi, dia tak kawal kos operasi dia. ya. Baik, apakah objektif strategi ni? ini untuk memastikan pertumbuhan perniagaan anda tidak terjejas ya, oleh pembelajaran yang membazir. belanja benda-benda yang tak ada kena-mengena dengan pertumbuhan perniagaan. Ah, ha, perbelanjaan yang tidak terkawal, ya? Ah, ha, supaya wang tunai yang ada tu digunakan untuk perkara-perkara yang benar-benar penting untuk pertumbuhan perniagaan anda, ya? Dan akhir sekali, strategi nombor 6 ialah sediakan ramalan aliran tunai perniagaan anda, ya? Ah ha, jangan salah faham di sini ya. Saya bukan nak suruh anda jadi nujum belalang ya, nak buat-buat ramalan gitu ya, tidak. Ramalan yang saya maksudkan ini perlu dilakukan ya berdasarkan maklumat perniagaan yang anda sudah ada. Ah. Ha. Contoh uh, katakan uh, kamu tahu kan bil-bil bulanan yang perlu dibayar, ya? Ah ha, jadi gunakan maklumat ini untuk sediakan ramalan aliran tunai ya. Um, dan sebaik-baiknya ramalan aliran tunai ini disediakan paling kurang pun ha, untuk tempoh 3 bulan yang akan datang ha? ha jangan risau tuan-tuan dan perempuan InsyaAllah di posting saya akan datang Saya akan terangkan Cara bagaimana kita nak sediakan Ramalan aliran tunai perniagaan anda ya. Baik, apa ke objektif kita nak sediakan ramalan aliran tunai ni? Ah, ha, objektifnya adalah untuk menjadikan um, sebagai satu panduan untuk anda mengurus wang masuk dan wang keluar anda pada masa akan datang dengan lebih baik ya. Eh? Pada saya menyediakan ramalan aliran tunai ini dapatlah kurangkan ketidakpastian. Sekaligus dia memberikan keyakinan dan juga panduan kepada anda untuk menguruskan perniagaan anda dengan lebih berkesan. Dia juga untuk mengelak sebarang krisis yang kita tak tak duga dan juga boleh merebut peluang yang tiba-tiba mendatang. Jadi, baik sampai di sini sahaja perkongsian saya hari ini. ya, InsyaAllah kita jumpa lagi di posting saya akan datang di mana saya akan terangkan dengan lebih terperinci uh, setiap enam strategi yang uh, saya telah huraikan dalam menguruskan aliran tunai perniagaan anda. Uh, nantikan posting saya seterusnya. Diharap para pendengar dapat memberi support uh, supaya channel ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.